Saya ingat dapat tadi. Terkejut saya, guys. Cincal, guys. Kenapa dia? Legendary snowboard set splitter memang auto buy. Habis dulu duit pagi-pagi. Legendary snowboard, guys. If we talk about legendary, Mr.D gonna buy. Let's go. Uish, yang ni kena tikai. Uy, gila. Legendary snowboard, guys. Memang auto tikam. Wih, saya ingat dapat tadi. Terkejut saya, guys. I thought I got the legendary snowboard just now. Know how to make surprise. Please. Please, my friend. Oh my, let's go. Please ah. Please ah. I want this one, guys. Legendary snowboard memang tak ada ubat lah. Oh. Ah, cincal, guys. Please, ha! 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 Incah! Tak dapat lagi yang tak bagi lagi. Dia bagi dia ni lah. Taklah mahal sikit. Kita nak berhabis duit saya je. Kasih jadi lah, geng. Maybe I need to buy one by one. I need to buy one by one. Please, please. Uy, tu reuse lah. Kau tengok, haji pun ada barang tau dapat. Ada juga dapat material. Fire ada juga dapat benda lain kan. Ini langsung tak ada, geng. Satu, satu dua. 10 klik, semua dapat benda yang dah dapat. Oh, gila. Bila baru. Tolonglah. Memang. Berapa CPU saya habis, geng? Memang tak ada obat ni. Risau saya nak spin. Ini berapa puluh ribu CPU ni? Kau tengok, geng. Memang tak ada otak. Mak, baca bismillah dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Uish. Uish. Allah. Okay, I got mangga. I don't want mangga, please ah, legendary. But saya akan tikam ni. Dapat-dapat kan. Oh, buat-buat gila lah. Berapa nak habis HP kita ni? Tapi ya betul, banyak ni. Saya rasa dia habis yang big purple ni dulu baru boleh dapat, saya rasa. I got lorry. Akhirnya, guys. Kepala dia. Oh, bapak semak lah siuk. Legendary. I think this is the first legendary snowboard. Oof. Oof. Wish. Berapa ribu CP nak dapat, eh? Dapat pun legendary.